Salam sejahtera kepada anak-anak murid sekalian. Saya Cikgu Gan, Cikgu Matematik tingkatan 3. Tajuk kita hari ini ialah tajuk yang kelima, iaitu sinus, kosinus dan tangent bagi sudut tirus dalam segitiga bersudut tegak. Standard pembelajaran kita ialah 5.1.3 membuat dan menentusahkan konjektur tentang kesan perubahan saiz sudut terhadap nilai sinus, kosinus dan tangent. Dan 5.1.4 menentukan nilai sinus, kosinus dan tangent sesuatu sudut tirus. Di akhir sesi pembelajaran hari ini, murid-murid akan dapat membuat konjektur tentang kesan perubahan saiz sudut terhadap nilai sinus, kosinus dan tangent. Dan menentukan nilai sinus, nilai kosinus dan nilai tangent sesuatu sudut tirus. Murid-murid, ini ialah satu sukuan bulatan unit. Bulatan unit ialah satu bulatan berjejari satu unit dan berpusat di asalan sifar-sifar. Kita akan membina segitiga bersudut tegak dalam sukuan bulatan unit ini. Sudut theta dilabel di pusat bulatan unit. Panjang hipotenuse ialah panjang jejari, iaitu satu unit. Panjang sisi bertentangan ialah koordinat Y yang mewakili jarak mencangcang pada paksi X. Panjang sisi bersebelahan ialah koordinat X yang mewakili jarak mengufuk dari paksi Y. Bagi melihat kesan perubahan saiz sudut terhadap nilai sinus, kosinus dan tangent, murid-murid, ingatkah lagi nisbah sinus bagi sudut theta? Sinus bagi sudut theta ialah nisbah sisi bertentangan kepada hipotenuse. Bagi sudut kosong darjah, ketiga-tiga sisi segitiga akan bertindih antara satu dengan yang lain menjadi satu garis mengufuk seperti yang ditunjuk di dalam rajah. Daripada gambar rajah, panjang sisi bertentangan dengan sudut kosong darjah ialah sifar unit dan panjang hipotenuse ialah satu unit, iaitu ukuran jejari bulatan unit. Sinus bagi sudut kosong darjah ditulis sebagai nisbah kosong unit kepada satu unit. Nilai sinus bagi sudut kosong darjah ialah kosong. Marilah kita perhatikan sudut 37 darjah yang lebih besar daripada kosong darjah dalam segitiga bersudut tegak berikut. Panjang sisi bertentangan dengan sudut 37 darjah ialah sifar perpuluhan 6 yang dibaca daripada koordinat Y, iaitu sifar perpuluhan 6 unit ke atas dari paksi X. Dan panjang hipotenuse ialah satu unit. Sinus bagi sudut 37 darjah ditulis sebagai nisbah sifar perpuluhan 6 unit kepada satu unit. Nilai sinus bagi sudut 37 darjah sama dengan sifar perpuluhan 6. Seterusnya, kita perhatikan sudut 53 darjah yang lebih besar daripada sudut 37 darjah dalam segitiga bersudut tegak berikut. Panjang sisi bertentangan dengan sudut 53 darjah ialah sifar perpuluhan 8 yang dibaca daripada koordinat Y, iaitu sifar perpuluhan 8 unit ke atas dari paksi X. Dan panjang hipotenuse ialah satu unit. Sinus bagi sudut 53 darjah ditulis sebagai nisbah sifar perpuluhan 8 unit kepada satu unit. Nilai sinus bagi sudut 53 darjah sama dengan sifar perpuluhan 8. Untuk sudut 90 darjah, ketiga-tiga sisi segitiga akan bertindih antara satu dengan lain menjadi satu garis lurus mencangcang seperti yang ditunjuk dalam rajah.
kita dapat memperhatikan bahawa panjang sisi bertentangan dengan sudut 90 darjah ialah 1 unit dan panjang hipotenuse ialah 1 unit. Sinus bagi sudut 90 darjah ditulis sebagai nisbah 1 unit kepada 1 unit. Nilai sinus bagi sudut 90 darjah sama dengan 1. Daripada jadual di sebelah, boleh diperhatikan bahawa semakin besar sudut tirus, semakin panjang sisi bertentangan kepada panjang hipotenuse kekal iaitu 1. Hasil daripada aktiviti tadi, konjektur yang dibuat ialah nilai sinus bertambah dari sifar ke 1 apabila saiz sudut tirus bertambah dari sifar darjah ke 90 darjah dan begitu juga sebaliknya. Seterusnya, marilah kita lihat apakah kesan perubahan saiz sudut terhadap nilai kosinus. Murid-murid, ingatkah lagi nisbah kosinus kepada sudut teta? Kosinus bagi sudut teta ialah nisbah sisi bersebelahan kepada hipotenuse. Untuk sudut sifar darjah, ketiga-tiga sisi segitiga akan bertindih antara satu dengan lain menjadi satu garis lurus mengufuk seperti yang ditunjuk dalam rajah. Dapat diperhatikan bahawa panjang sisi bersebelahan dengan sudut sifar darjah ialah 1 unit. Dan begitu juga dengan panjang hipotenuse yang sama dengan panjang jejari bulatan unit. Kosinus bagi sudut sifar darjah ditulis sebagai nisbah 1 unit kepada 1 unit. Nilai kosinus bagi sudut sifar darjah ialah 1. Sekarang, kita perhatikan sudut 37 darjah yang lebih besar daripada sifar darjah dalam segitiga bersudut tegak. Panjang sisi bersebelahan dengan sudut 37 darjah ialah sifar perpuluhan 8 yang dibaca daripada koordinat X iaitu sifar perpuluhan 8 unit ke kanan daripada paksi Y dan panjang hipotenuse ialah 1 unit. Kosinus bagi sudut 37 darjah ditulis sebagai nisbah sifar perpuluhan 8 unit kepada 1 unit. Nilai kosinus bagi sudut 37 darjah sama dengan sifar perpuluhan 8. Seterusnya, kita perhatikan sudut 53 darjah yang lebih besar daripada 37 darjah dalam segitiga bersudut tegak. Panjang sisi bersebelahan dengan sudut 53 darjah ialah sifar perpuluhan 6 yang dibaca dari koordinat X iaitu sifar perpuluhan 6 unit ke kanan dari paksi Y dan panjang hipotenuse ialah 1 unit. Kosinus bagi sudut 53 darjah ditulis sebagai nisbah sifar perpuluhan 6 unit kepada 1 unit. Untuk sudut 90 darjah, panjang sisi bersebelahan akan mengecil menjadi sifar unit dan bertindih di titik asalan. Satu garis lurus mencangcang seperti yang ditunjuk dalam rajah akan terbentuk. Panjang sisi bersebelahan ialah sifar unit sedangkan panjang hipotenuse kekal sebagai 1 unit. Kosinus bagi sudut 90 darjah iaitu sifar unit kepada 1 unit. Nilai kosinus bagi sudut 90 darjah ialah sifar. Daripada jadual di sebelah, boleh diperhatikan bahawa semakin besar sudut tirus, semakin mengecil panjang sisi bersebelahan. Tetapi panjang hipotenuse kekal dengan 1 unit.
Hasil daripada aktiviti itu, conjecture yang dibuat ialah nilai kosinus mengecil dari 1 ke sifar apabila saiz sudut tirus bertambah dari sifar darjah ke 90 darjah dan begitu juga dengan sebaliknya. Selepas membuat conjecture, kesan perubahan saiz sudut terhadap nilai sinus dan nilai kosinus, kita akan teruskan dengan melihat bagaimanakah saiz sudut tirus dalam segitiga bersudut tegak mempengaruhi nilai tangen. Murid-murid, ingatkan lagi nisbah tangen bagi sudut theta? Tangen bagi sudut theta ialah nisbah sisi bertentangan kepada sisi bersebelahan. Untuk sudut sifar darjah, panjang sisi bersebelahan bertindih dengan panjang hipotenius iaitu 1 unit, sedangkan panjang bertentangan ialah sifar unit. Ketiga-tiga sisi itu membentuk satu garis lurus mengufuk seperti yang ditunjukkan dalam gambar rajah. Murid-murid sudah sedia maklum bahawa sudut tangen bagi sudut theta ialah nisbah sisi bertentangan kepada sisi bersebelahan. Tangen bagi sudut sifar darjah ditulis sebagai nisbah sifar unit kepada 1 unit. Nilai tangen bagi sudut sifar darjah ialah sifar. Sekarang, marilah kita perhatikan sudut 37 darjah dalam segitiga bersudut tegak. Panjang sisi bertentangan dengan sudut 37 darjah ialah sifar perpuluhan 6 yang dibaca daripada koordinat Y iaitu sifar perpuluhan 6 unit ke atas dari paksi X dan panjang bersebelahan dengan 37 darjah ialah sifar perpuluhan 8 yang dibaca daripada koordinat X iaitu sifar perpuluhan 8 unit ke kanan dari paksi Y. Tangen bagi sudut 37 darjah ditulis sebagai nisbah sifar perpuluhan 6 unit kepada sifar perpuluhan 8 unit. Murid-murid bolehlah menggunakan kalkulator untuk menentukan nilai nisbah sifar perpuluhan 6 kepada sifar perpuluhan 8. Nilai tangen bagi sudut 37 darjah sama dengan sifar perpuluhan 75. Kita teruskan dengan menentukan nilai tangen sudut 53 darjah dalam segitiga bersudut tegak. Panjang sisi bertentangan dengan sudut 53 darjah ialah sifar perpuluhan 8 yang dibaca dari koordinat Y iaitu sifar perpuluhan 8 unit ke atas dari paksi X. Dan panjang bersebelahan dengan sudut 53 darjah ialah sifar perpuluhan 6 yang dibaca daripada koordinat X iaitu sifar perpuluhan 6 unit ke kanan dari paksi Y. Tangen bagi sudut 53 darjah ditulis sebagai nisbah sifar perpuluhan 8 kepada sifar perpuluhan 6. Murid-murid bolehlah menggunakan kalkulator untuk menentukan nilai sifar perpuluhan 8 kepada sifar perpuluhan 6. Nilai tangen bagi sudut 53 darjah sama dengan 1.333. Untuk sudut 90 darjah, sisi bertentangan akan bertindih dengan sisi hipotenus menjadi panjangnya 1 unit. Sisi bersebelahan pula akan mengecil ke sifar unit dan bertindih dengan titik asalan seperti yang ditunjukkan oleh gambar rajah di sebelah. Panjang sisi bertentangan dengan sudut 90 darjah ialah 1 unit dan panjang sisi bersebelahan ialah sifar unit. Tangen bagi sudut 90 darjah ditulis sebagai nisbah 1 unit kepada sifar unit. Murid-murid bolehlah menggunakan kalkulator untuk menentukan nisbah 1 kepada sifar. Kalkulator menunjukkan nilai tangen bagi sudut 90 darjah tidak dapat ditarifkan. Daripada jadual di sebelah,
boleh diperhatikan bahawa semakin besar sudut tirus, semakin panjang sisi bertentangan daripada sifar unit ke satu unit, tetapi semakin mengecil panjang sisi bersebelahan dari satu unit ke sifar unit. Hasil daripada aktiviti tadi, konjektur yang boleh dibuat ialah nilai tangen bertambah dari sifar ke nilai ke tak terhinggaan atau nilai tak tertarif apabila saiz sudut tirus bertambah dari sifar darjah hingga 90 darjah dan begitu juga sebaliknya. Sekarang, marilah kita cuba selesaikan beberapa soalan berikut untuk menguji pemahaman sendiri daripada pembelajaran sebentar tadi. Bagi soalan berikut, gariskan jawapan yang betul. Soalan pertama, nilai sinus bertambah atau berkurang apabila saiz sudut tirus mengecil atau membesar? Murid-murid boleh imbas kembali kepada konjektor yang telah kita buat sebentar tadi. Jawapan yang betul ialah bertambah dan membesar. Nilai sinus bertambah apabila saiz sudut tirus membesar. Ataupun murid-murid boleh memilih pasangan ini sebagai jawapan anda, iaitu berkurang dan mengecil. Nilai sinus berkurang apabila saiz sudut tirus mengecil. Soalan kedua, apabila saiz sudut tirus membesar, nilai kosinus bertambah atau berkurang? Jawapan yang betul ialah berkurang. Apabila saiz sudut tirus membesar, nilai kosinus berkurang. Soalan yang ketiga. Nilai tangen bagi sudut 90 darjah ialah sifar atau satu atau ke tak terhinggaan. Murid-murid, ingat lagi konjektur yang telah kita buat tadi? Jawapan yang betul ialah ke tak terhinggaan. Nilai tangen bagi sudut 90 darjah ialah ke tak terhinggaan. Soalan seterusnya. Berdasarkan segitiga bersudut tegak A, B, C, tentukan nisbah trigonometri yang diberi dalam jadual. Untuk menjawab soalan ini, pastikan murid-murid sudah menghafal nisbah trigonometri dengan jayanya. Marilah kita perhatikan jawapan bersama-sama. Sinus bagi sudut 60 darjah ialah nisbah panjang sisi bertentangan 17.32 cm kepada panjang hipotenus 20 cm sama dengan sifar 0.866. Kosinus bagi sudut 60 darjah ialah nisbah panjang bersebelahan 10 cm kepada panjang hipotenus 20 cm. Sama dengan sifar 0.5. Jawapan betul bagi tangen sudut 60 darjah ialah 1.732 iaitu nisbah panjang sisi bertentangan 17.32 cm kepada panjang sisi bersebelahan 10 cm. Marilah kita buat perbandingan nilai nisbah trigonometri dengan menggunakan simbol ketaksamaan
lebih besar daripada atau kurang daripada? Soalan pertama. Tangen bagi sudut 60 darjah lebih besar daripada ataupun kurang daripada kosinus bagi sudut 60 darjah. Soalan kedua, sinus bagi sudut 60 darjah lebih besar daripada atau kurang daripada sinus bagi sudut 60 darjah. Murid-murid boleh menggunakan jadual sebelum ini untuk membantu dalam memberi jawapan yang betul atau mendapatkan nilai nisbah trigonometri dengan menggunakan kalkulator. Jawapan bagi soalan nombor satu ialah lebih besar daripada. Nilai tangen bagi sudut 60 darjah 1.732 lebih besar daripada nilai kosinus bagi sudut 60 darjah 0.5. Jawapan bagi soalan nombor 2 ialah kurang daripada. Nilai kosinus bagi sudut 60 darjah 0.5 adalah kurang daripada nilai sinus bagi sudut 60 darjah 0.866. Murid-murid, marilah kita melihat soalan ini. Cari nilai sinus teta dalam segitiga bersudut tegak MNP. Langkah pertama, murid-murid kena labelkan sisi-sisi bagi segitiga bersudut tegak MNP. MP ialah hypotenuse, iaitu sisi yang bertentangan dengan sudut 90 darjah. MN ialah sisi bersebelahan dengan sudut tirus teta dan NP ialah sisi bertentangan dengan sudut tirus teta. Sinus teta ialah nisbah sisi bertentangan kepada hypotenuse, iaitu nisbah NP kepada MP. Langkah seterusnya, murid-murid perlu menentukan panjang MP dengan menggunakan teorem Pythagoras. MP kuasa 2 sama dengan 13 kuasa 2 tolak 5 kuasa 2. MP kuasa 2 sama dengan 169 tolak 25. MP kuasa 2 sama dengan 144. Sampai di sini, murid-murid sudah berjaya menentukan panjang NP iaitu 12 cm. Sekarang, murid-murid perlu gantikan NP dan MP dengan nilai masing-masing. Sinus teta sama dengan nisbah 12 kepada 13. Tahniah kepada murid-murid yang mendapat jawapan dengan betul. Kepada yang tidak berjaya, jangan putus asa. Cuba lagi sehingga anda mendapat jawapan yang betul. Sebelum cikgu mengakhiri sesi pembelajaran hari ini, marilah kita sama-sama imbas kembali kandungan standard pembelajaran. Nilai sinus bagi suatu sudut bertambah dari 0 hingga ke 1 apabila saiz sudut bertambah dari 0 darjah hingga 90 darjah dan begitu juga sebaliknya. Nilai kosinus bagi satu sudut berkurang dari 1 hingga ke 0 apabila saiz sudut bertambah dari 0 darjah ke 90 darjah dan begitu juga sebaliknya. Nilai tangen bagi suatu sudut bertambah dari 1 hingga ke tak terhinggaan apabila saiz sudut bertambah dari 0 darjah hingga 90 darjah, begitu juga sebaliknya. Bagi menyelesaikan sebarang soalan berkaitan dengan nisbah trigonometri, kita perlu menguasai yang pertama ketiga-tiga nisbah trigonometri, yang kedua teorem Pythagoras
dan yang ketiga, melakukan operasi aritmetik dengan betul. Sekian sahaja untuk pembelajaran hari ini. Cikgu Gan ucapkan selamat maju jaya kepada semua murid-murid sehingga kita berjumpa di lain masa.